Batuk selalu buat kita risau, tapi patutkah kita berhentikannya dengan segera? Nope. Batuk sebenarnya cara badan kita membersihkan saluran pernafasan dari lendir dan iritan. Jadi, hanya berhentikan batuk sekiranya ia mengganggu aktiviti harian atau mengganggu tidur kita. Tapi, kena jumpa doktor dulu. Apakah tips untuk mengurangkan batuk? Kita boleh minum air suam dengan madu untuk melegakan tekak dan juga mengurangkan batuk. Jangan panik bila batuk, fahami dan rawat dengan bijak. Jom follow Mega P Informasi untuk lebih banyak info. Harap info ini bermanfaat. Jangan lupa kongsikan video ini untuk lebih banyak tips kesihatan.